Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'd. Yang dihormati tuan pengerusi majlis, seluruh kepimpinan mas'ul yang menjayakan program kita, adik-adik muslimin dan muslimat yang dihormati lagi dikasihi sekalian. Jadi insyaAllah kita sambung kepada slot kita yang kedua, Ghazwatul Fikri, Sejarah dan Kita. Yang pertamanya, suka untuk saya sebutkan bahawa sejarah adalah merupakan informasi yang penting. Sekalipun sejarah bukan merupakan syariah evidence. Kita tak boleh nak refer hukum kepada sejarah. Tapi sejarah penting kerana Allah Ta'ala berfirman, فَلْتَنْظُرْ نَفْسُمْ مَا قَدَّمَتْ لِغَدِينَ. Setiap seseorang mestilah melihat kepada sejarah yang lepas untuk buat decision pada hari ini bagi kelangsungan untuk hari esok. Begitulah ringkas saya boleh tafsirkan ayat yang saya bacakan tadi. Jadi sejarah memberikan pengalaman, sekalipun sejarah tak boleh menjadi hujah kepada hukum hakam syariat. Hukum hakam syariat macam yang saya terangkan tadi, dia menjadi kita kata evidence ataupun reference kepada hukum hakam syariat itu ialah Al-Quran dan Hadis, ijma' dan qiyas. Tapi sejarah penting, sekalipun dia tak boleh nak jadi evidence, tak boleh kita kata monarki hukumnya Islam sebabnya dilakukan oleh Umawi. Tak boleh. Umawi itu bukan satu evidence of the kita kata hukum hakam syariat. Tapi cara pengalaman boleh menjadi cara, dan sejarah itu boleh menjadi pengalaman dan pengajaran. Itu penting yang kita nak bincang dalam slot kita yang kedua ini insyaAllah. Okay. Jadi yang pertama, definisi Ghazwatul Fikri. Kalau kita tengok kepada beberapa definisi, yang pertama dari sudut bahasa, Ghazwah bermaksud serangan. Al-Fikri bermaksud pemikiran, serangan pemikiran. Jadi justru itu Ghazwatul Fikri ataupun Ghazwah Al-Fikri, kalau ikut betulnya begitu hejanya. Tapi kalau bila di Melayu kan, kita sebut Ghazwatul Fikri, itu bahasa Melayu kita lah. Tapi kalau ikut kepada hak asalnya, Ghazwah itu satu perkataan, Al-Fikri itu satu perkataan. Okay. Jadi bermaksud serangan pemikiran. Dari segi istilah, Ghazwatul Fikri bermaksud penggunaan wasilah-wasilah tertentu yang bukan ketenteraan yang digunakan oleh Nasrani. Ini peringkat awal dulu. Dan lain-lain, musuh Islam untuk menghapuskan cara hidup Islam serta memalingkan dan melalaikan orang-orang Islam daripada berpegang dengan Islam. Macam anda sebut tadi kan? Kita punya position, itu dia kita punya position berkenaan Islam, macam anda cerita tadi. Jadi antara position Islamnya ialah kita orang Islam kena yakin kepada hukum Islam dan berpegang dengan hukum Islam baru kita kuat. Jadi musuh ni dia nak mengalihkan kita daripada kita punya position asal supaya kita ni tinggalkan Islam, ataupun kalau kita nak Islam, kita beramal dengan Islam yang sebenarnya bukan Islam. Itu dia nak alihkan kita punya position. Dan pengalihan itu sama ada dilakukan dengan instrumen peperangan, yang tu kita panggil ghazwah biasa, serangan biasa. Yang kedua ialah Ghazwatul Fikri, iaitu serangan pemikiran. Tujuannya sama, iaitu supaya orang Islam ni sama ada tak nak kepada Islam ataupun orang Islam yang nak kepada Islam tapi sebenarnya yang dia pegang tu bukan Islam. Itu tujuan dia. Okay. Jadi serangan pemikiran boleh meresap masuk ke dalam asas-asas Islam yang terdiri daripada akidah, ekonomi, sistem pemerintahan, sistem pendidikan dan sebagainya. Dia boleh masuk dalam semua benda. Okey. Dia biasanya Ghazwatul Fikri ini dia berlaku selepas daripada berlakunya Ghazwatul Hakiki, peperangan secara senjata. Contohnya bila jatuhnya negara-negara Islam selepas daripada jatuhnya Osmaniyah, Islam itu masih bertapak dalam diri umat Islam. Sekalipun dah tak ada negara. Sebab itu Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, Nabi menyatakan antaranya ialah
ala inna ural Islam ala inna latang qodanna ural Islam ya urwatun urwatun. Akan terungkai simpulan tali Islam satu demi satu, kata Nabi. فَكُلَّمَا انْتَقَضَتْ عُرْوَةٌ فَتَشَبَّثَ بِالَّتِي تَلِيهَا. Setiap kali simpulan itu hilang, orang Islam akan berpegang dengan simpulan yang seterusnya. Mana satu demi satu akan hilang, kata Nabi. Hilang yang pertama, pegang dengan yang kedua. Hilang yang kedua, bergantung kepada simpulan yang ketiga. Kata Nabi, yang hilang yang pertama ialah أَوَّلُهُنَّ نَقْضًا الْحُكْمُ. Yang pertama yang hilang ialah hukum. Hukum yang dimaksudkan, ditafsirkan oleh ulama hadis, ialah negara. Hukum pertama hilang negara. Wa akhiruhunna naqdan, yang terakhir yang hilang ialah sembahyang. Ha, itu yang yang terakhir. Jadi nak sampai kepada hilang sembahyang tu, berlakunya satu demi satu dirungkai, dan akhirnya orang hilang, orang Islam akan hilang satu demi satu. Kata Nabi, yang terakhir ialah sembahyang. Kalau hilang juga sembahyang, maka tak ada nilai Islam pada diri umat Islam. Itu antara tujuan di sebalik Ghazwatul Fikri. Mana bila hilang negara, orang Islam masih ada pegangan kepercayaan. Jadi musuh ni nak hilangkan satu demi satu, yang ni melalui peperangan tak boleh buat. Serang macam mana pun tak boleh hilangkan keyakinan orang Islam terhadap Islam itu sendiri. Sebab itulah yang paling relevan dan efektif untuk nak menghilangkan keyakinan orang Islam, iaitu dengan cara Ghazwatul Fikri, itu serangan pemikiran. Okey, itu secara ringkas informasi kepada kita berkenaan dengan Ghazwatul Fikri. Jadi semakna kita relate dengan apa kita bincang tadi, jelas mana kita punya original position dan musuh serang kita untuk apa tujuan dia. Ringkasnya, untuk nak alihkan kita daripada posisi yang asal, supaya sama ada kita tidak berpegang dengan Islam atau kita rasa berpegang dengan Islam tapi bukan Islam yang sebenar. Nah, itu tujuan dia. Sebab itulah Allah Ta'ala berfirman, ada tiga sebab manusia ni sesat. Antaranya disebutkan oleh Allah, wa minan nasi may yujadilu fillahi bighairi ilmin wala hudan wala kitabim munir. Dan ada di kalangan manusia ni yang lawan Allah, yang pertama sebab tak ada ilmu. Yang pertama sebab tak ada ilmu. Yang kedua sebab tak ada petunjuk. Tak ada rasa nak kepada kebaikan. Yang ketiga, ilmu ada. Ada hati, ada keinginan untuk balik kepada Islam. Tapi wala kitabim munir, malangnya tidak ada kitab yang pandu mereka. Mana tak ada tok guru yang betul. Sama gitulah. Dia ada ilmu, dia rasa ilmu dia dah Islam. Dia ada rasa ingin kembali kepada Islam. Tapi rupanya tok guru dia sesat. Ha, begitulah bahasa Melayu senang saya terjemah. Itu yang dimaksudkan dalam firman yang anda bacakan tadi. Jadi ini antara elemen-elemen tujuan di sebalik Ghazwatul Fikri. Jadi selepas kita memahami perkara ini, yang pertama anda pergi Ghazwatul Fikri di zaman Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cuma ya, anda mungkin anda balik ke belakang sikit, sebelum zaman Nabi ini dah berlaku. Antaranya kalau sahabat-sahabat buka akhir juzuk yang kedua surah Baqarah, bukan akhir surah Baqarah, akhir juzuk yang kedua, kisah peperangan antara Taluk dan Jalut. Dalam kisah ini, pembesar Bani Israel berdoa kepada Allah, jumpa dengan Nabi Syam'un, supaya Nabi Syam'un doakan kepada Allah supaya Allah lantik seorang raja. Kisah ni panjanglah, kisah ni bermula daripada zaman Nabi Musa, ekspedisi nak buka Palestin tak berjaya, akhirnya mereka dijajah oleh golongan Jabarin. Dan bila mereka dijajah oleh golongan Jabarin, barulah ada hati nak berjihad. Bila mereka ada hati nak berjihad, qala al-mala', golongan pembesar kata, al-mala' ni bukan pemimpin, bukan raja, maknanya orang kata macam ketua kampung lah. Tapi mereka tak ada raja pada masa tu. Mereka nak lawan dengan golongan Jabarin yang tawan mereka, rampas harta mereka. Dan mereka minta kepada Nabi Syam'un, doakan kepada Allah supaya Allah lantik raja untuk memimpin mereka berperang melawan golongan Jabarin yang dipimpin oleh Jalut. Jadi pada masa itu, akhirnya Allah Ta'ala ilhamkan dan wahyukan kepada Nabi Syam'un bahawa yang menjadi raja itu ialah Taluk. Bila mereka tengok Taluk jadi raja, mereka rasa Taluk ni tak layak dengan dua sebab. Anna yakunu lahul mulku alaina wa nahnu ahaqqu bil mulki minhu wa lam yu'ta sa'atan minal mal. Sebab yang pertama, sebab Taluk ni
orang miskin. Sebab di mentaliti Yahudi ni orang kaya je boleh jadi pemimpin. Yang kedua, Talut ni anak petani bukan bangsawan. Allah Ta'ala melalui lidah Nabi Syam'un menyatakan bahawa Inna Allah astafahu alaikum, Allah Ta'ala lantik Talut jadi raja sebab yang pertama tubuh dia kuat. Yang kedua, ilmu dia banyak. Talut ni orang yang mahir dalam seni peperangan, banyak tahu ilmu semasa, dan lebih penting daripada itu ialah Talut ni orang yang tahu dan alim kitab Taurat. Itu sebab Allah Ta'ala lantik Talut jadi raja. Tapi bagi bangsawan, mereka tak setuju. Sebab apa tak setuju? Sebab Talut ni tak setaraf dengan mereka. Mereka ni ingat, bila Allah tak lantik jadi raja, mereka lah yang akan jadi raja. Tiba-tiba Allah lantik bukan di kalangan bangsawan. Allah lantik anak petani dan juga orang miskin. Ini yang mereka tak puas hati. Tapi dalam masyarakat Bani Israel, yang pada masa itu Bani Israel ni orang Islam. Kalau mereka kata, kami tak setuju Talut jadi raja, kami tak setuju perintah Allah, masyarakat Bani Israel akan reject mereka. Contohlah, contoh masyarakat kita hari inilah. Kalau orang tu tak nak hukum Islam, kalau dia kata, aku tak setuju hukum Islam, hukum Islam ni bawa mundur dan seumpamanya, masyarakat orang Islam akan ketepikan dia. Dia tak boleh cakap begitu. Jadi macam mana the best untuk dia tak nak terima hukum Allah ni? Dia tak boleh kata, aku tak terima hukum Allah. Tapi digunakan satu uslub ghazwatul fikri, iaitu mereka kata, wahai Syam'un, kalau perintah Allah, kami terima. Tapi kami yakin ini bukan perintah Allah, ini kamu yang pandai-pandai buat. Macam mana nak buktikan? Pada kita ni kalau tak ambil Islam daripada orang yang alim Quran hadis, nak ambil daripada siapa? Zaman tu kalau tak ambil kitab Taurat daripada Nabi-Nabi dan Rasul-Rasul, nak ambil daripada siapa? Tapi dengan gunakan sidewalk, mereka kata kami tak setuju dengan Talut ni bukan kerana kami tak setuju dengan perintah Allah. Tapi kami yakin Talut ni dilantik oleh pandai-pandai Syam'un. Ini bukan perintah Allah. Akhirnya apa berlaku? Masyarakat keliru ni. Mana satu betul ni? Akhirnya masyarakat boleh terima apa desas-desus yang dibawa oleh golongan pembesar-pembesar Bani Israel, dan akhirnya mereka kata, kami juga tak setuju Talut sebab ini bukan Allah lantik, ini pandai-pandai Syam'un yang lantik. Padahal kalau tak, kalau perintah Allah tak mari daripada Syam'un, siapa lagi Nabi? Tak ada Nabi lain. Okey. Reka ceritanya, akhirnya apa berlaku? Allah Ta'ala turunkan petunjuk. Inna ayatan mulkihi an ya'tiyakumut tabutu fihi sakinah. Antara tanda bahawa Talut ini bukan dilantik oleh Syam'un, tanda yang mana Talut dilantik oleh Allah, ialah semua Bani Israel kena berkumpul di padang. Kumpul di padang, ayat tiakumut tabut. Nanti kotak tabut akan datang kepada kamu. Kotak tabut ni sebuah kotak yang dalam tu ada peninggalan Nabi Musa. Tongkat Nabi Musa, selipar Nabi Harun, macam-macam lah dalam tu. Yang mana kotak tabut ini digunakan oleh Bani Israel untuk berperang. Kalau Bani Israel bila dia berperang, dia letak kotak tu depan, dan kotak tu bila duduk depan, Bani Israel akan rasa semangat. Itu peranan kotak tabut. Yang ni tak mengapa di dalam hukum Bani Israel. Tapi dalam hukum Nabi kita Muhammad SAW tak boleh. Nanti jangan pula kamu pergi ambil kotak buruk dekat rumah tu, letak depan buat semangat study. Tak boleh tu. Itu contoh saya ambil. Ini syariat zaman dulu. Jadi kotak ni telah dirampas oleh golongan Jabari dalam satu peperangan. Satu peperangan mereka kalah. Musuh ambil kotak tu duduk di Palestin. Palestin dikuasai oleh golongan Jalut, golongan Jabari yang zalim dan kuat. Okey. Dalam kisah tu apa berlaku? Akhirnya Allah Ta'ala sebutkan kepada Nabi Syam'un, kamu kumpulkan semua Bani Israel, nanti kamu akan tengok kotak yang berada di tangan musuh tu akan terbang pergi kepada Talut. Sebab kotak tabut ni dari sudut tradisinya dipegang oleh pemimpin-pemimpin Bani Israel selepas daripada kewafatan Nabi Musa dan juga Nabi Harun alaihi wassalatu wassalam. Jadi kotak ni dari sudut adat, dari sudut akalnya mustahil boleh ambil. Sebab masa tu duduk di tangan musuh. Dan musuh bukan sembarangan, musuh yang kuat. Tiba-tiba masa mereka berkumpul, mereka tengok kotak tabut tu terbang. Allah Ta'ala sebut tahmiluhul malaikah. Malaikat yang bawa kotak tu, tapi orang tak nampak, nampak terbang. Dan kotak tu dia sendirinya pergi di hadapan, parking di hadapan Talut alaihi salam. Akhirnya Bani Israel dah tak ada hujah lagi nak kata Talut dilantik oleh Syam'un, dan peristiwa itu jelas membuktikan bahawa Talut adalah lantikan daripada Allah, bukan lantikan daripada Nabi Syam'un. Jadi sebab tu kita tengok dalam peristiwa ini macam mana dia orang gunakan suatu logik yang mana boleh mempengaruhi masyarakat
supaya tak lantik tolu, sebenarnya bukan kerana tolu tu tak layak, sebab mereka tak puas hati sebab sepatutnya mereka rasa mereka layak jadi raja. Akhirnya mereka tak puas hati, mereka buat fitnah bahawa tolu ni lantik oleh Syam'un. Akhirnya diberikan bukti oleh Allah bahawa Syam'un bukan lantikan daripada, bahawa Talut bukan lantikan daripada Syam'un, tapi lantikan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Kisah ini kita boleh rujuk secara panjang lebar dalam akhir juzuk yang kedua surah Al-Baqarah. Okey. Jadi itu antara contoh yang berlaku di zaman sebelum daripada Nabi kita Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yang keduanya ialah Ghazwatul Fikri yang berlaku di zaman Nabi. Macam mana mereka nak alihkan, kita kata, posisi orang Islam daripada akidah dan pegangan Islam yang asal kepada yang bukan Islam. Antaranya ialah peranan yang dimainkan oleh golongan ahli kitab dan juga golongan musyrikin di zaman Nabi SAW. Antaranya ialah mereka tanya soalan-soalan dengan harapan Nabi tak boleh jawab. Bukan tanya soalan kerana nak tahu, tapi kerana tanya soalan nak suruh kawan tu tak boleh jawab. Ini perangai wuduk ni. Ini perangai wuduk. Tanya dengan harapan tak boleh jawab. Bila tak boleh jawab, mereka tepuk tangan. Antara contohnya, kalau kita tengok, mereka bertanya tentang Ashabul Kahfi. Mereka tahu Nabi ni bukan orang reti sejarah. Dia kata, kami Bani Israel, kami ada kisah Ashabul Kahfi, penghuni gua. Jadi akhirnya mereka tanya. Yang mereka tanya ni, musyrikin golongan Yahudi ni asalnya Yahudi. Yahudi dia tak tanya direct, dia suruh orang musyrikin Arab yang tanya. Hak tak masuk Islam ni. Dia suruh, kamu pergi tanya Muhammad, dia tahu ke tidak tentang kisah Ashabul Kahfi. Kawan tu jenis Pak Ndi ni. Tahu Pak Ndi? Pak Pandi lah. Pergilah tanya, wahai Muhammad, kamu tahu ke tidak tentang kisah Ashabul Kahfi? Dengan harapan, Nabi tak boleh jawab. Bila Nabi tak boleh jawab, dia kata, mana pergi Tuhan? Mana dia wahyu? Ini antara cara yang dibuat oleh golongan Yahudi di zaman Nabi SAW. Jadi dalam peristiwa ini, bila mereka tanya, biasanya hari yang tanya, malam ni turun wahyu. Biasanya masa tu tanya, 2-3 jam turun wahyu. Biasanya tanya, paling lewat pun esok turun jawapan. Tapi hari ni ditanya tentang Ashabul Kahfi, Nabi kata, tak apa, esok aku jawab. Nabi kata macam tu. Akhirnya apa berlaku? Esok tak turun wahyu. Lusa tak turun wahyu. 3 hari tak tahu lagi jawapan. 5 hari tak tahu lagi kisah Ashabul Kahfi. Dalam tempoh tu siap, dia orang main. Dia orang kata, hey Muhammad, Tuhan pun tak ada dah, lari dah. Wahai Muhammad, Tuhan lari dah, tak ada dah. Wahyu tak ada dah. Hak ni pun tak pandang reka. Sebelum ni belum kamu pandang reka. Yang ni kamu tak pandang reka. Macam-macam dia kata dekat Nabi, menyebabkan berlakunya goncangan iman mereka yang tidak beriman. Lepas 15 hari, baru turun kisah Ashabul Kahfi. Tapi turun ayat tu dengan firmannya, wala taqulanna li syai'in inni fa'ilun dhalika ghada illa an yasha Allah. Jangan kamu berkata sesuatu bahawa esok aku nak buat. Sebab Nabi jawab kan, esok aku nak jawab. Sebab Nabi yakin esok turun wahyu. Tapi turun ayat yang awal tu tegur Nabi tu. Jangan cepat kata esok aku nak jawab. Melainkan kalau nak kata juga esok jawab, disertai dengan insya Allah. Mereka kata sekali dengan insya Allah. Ini bukan insya Allah Melayu ni. Kita Melayu ni dah sebut insya Allah ni. Harapan besar 80% kau pun tak mari. Nak mari tak? Insya Allah mari. Insya Allah slow tu biasa insya Allah tak mari tu. Tapi peranan insya Allah dalam Islam, dia akan memudahkan benda yang payah. Ini kalau kita baca tafsir ni lah. Dia akan memudahkan benda yang payah. Contohnya, kisah zaman Nabi Allah Sulaiman alaihissalam. Nabi Sulaiman kata, malam ni aku nak datangi 70 orang isteri aku dan dengan harapan setiap orang akan lahirkan anak, bermakna seorang anak tu akan jadi tentera. Tiba-tiba dia kata 7 orang tu, 70 orang, seorang saja yang lahirkan anak itu pun cacat. Satu riwayat menceritakan demikian. Nabi SAW bersabda, dia kata, kalaulah Nabi Sulaiman berkata insya-Allah setiap isteri itu akan lahirkan anak, confirm Nabi kata setiap orang tu akan lahirkan anak sebagaimana yang dia nak. Tapi bila tak sebut insya-Allah, akhirnya lahir separuh sahaja daripada seorang ibu. Ini contoh hadis yang menafsirkan ayat ini. Makna kita ni, kalau kita kata macam mana peserta kita, insya-Allah okey kot. Insya-Allah okey tu, insya-Allah tu bukan insya-Allah Melayu. InsyaAllah peristiwa kita kalau tak okey tu, dia akan jadi okey sikit insyaAllah.
Itu makna insya-Allah yang sebenar. Jadi Allah Ta'ala ajar Nabi, lain kali kalau jawab, kena kata insya-Allah. InsyaAllah tu akan membantu turunnya wahyu secepat mungkin. Jadi akhirnya turunnya wahyu cerita tentang apa itu Ashabul Kahfi lebih detail daripada apa yang diriwayatkan oleh Bani Israel. Akhirnya, semuanya. Ini antara contoh bentuk serangan pemikiran yang cuba dilakukan oleh orang musyrikin dan juga golongan Bani Israel untuk nak confusekan masyarakat kepada kebenaran Islam yang dibawa oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini bukan dalam bentuk peperangan, tapi ini adalah bentuk serangan pemikiran. Okey, itu yang kedua. Yang pertama. Antaranya ialah lambatnya turun wahyu yang menjawab ejekan Ummi Jamil. Ummu Jamil ni isteri kepada Abu Lahab, mak saudara sahabat Nabi. Yang mana mereka kata, "Eh Muhammad, lama aku tak dengar berita daripada langit ni, dimain-mainkan begitu." Sebab biasanya dah 2 3 hari turun satu firman. 4 hari turun firman, tiba-tiba dalam tempoh 10 hari 20 hari tak turun wahyu. Akhirnya mereka kata, "Tak ada dah, Tuhan lari dah. Allah Taala dah lupakan kamu." Akhirnya turun firman Allah Taala, "Wadduha wal laili idza saja ma wadda'aka rabbuka wa ma qala." Demi waktu subuh yang mana apabila tirainya berlabuh, sesungguhnya Allah tidak lupakan kamu dan Allah tidak tinggalkan kamu. Sehinggalah kepada akhir surah. Jadi ini antara contoh berlakunya serangan yang bukan berbentuk peperangan supaya orang Islam tak yakin dengan Islam. Antaranya lagi kalau kita tengok, orang musyrikin cuba ambil benda yang tak logik. Contohnya ada yang ambil bangkai ayam, bawa depan Nabi. Dalam Quran kata Allah Ta'ala akan bangkitkan semula manusia. Dia pergi bawa bangkai depan Nabi Muhammad, "Boleh ke Tuhan kamu hidupkan balik ayam ni?" Nah, dia memainkan begitu. Jadi kalau orang yang tak ada asas akidah, bagi dia pelik, mustahil Tuhan boleh hidupkan ayam. Dah mati bangkai dah, contohnya. Jadi dia gunakan benda-benda seperti itu supaya orang Islam rasa confused. Betul ke Allah Ta'ala boleh bangkitkan balik manusia yang telah mati? Ini antara bentuk-bentuk yang berlaku. Contoh yang besar yang menggugat keimanan ramai manusia pada masa itu ialah peristiwa Isra' dan Mi'raj. Isra' dan Mi'raj, yang mana kalau kita tengok peristiwa itu betul-betul menguji keimanan. Okey. Iaitu satu peristiwa perjalanan yang jauh yang berlaku hanya satu malam. Okey. Jadi dalam peristiwa ni, kalau kita tengok, kenapa ada dua persepsi? Satu pro, satu kontra. Yang kontra jauh lebih ramai daripada yang pro. Antara yang pro, yang sangat-sangat pro ialah Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu, yang mana di berhadapan golongan musyrikin dia kata, kalau Muhammad mendakwa lebih daripada itu pun, bukan satu malam, ada satu minit pun, kata Abu Bakar, aku masih percaya lagi. Sehingga Sayyidina Abu Bakar digelar sebagai As-Siddiq. Ini antara serangan pemikiran yang cukup menggugat keimanan. Sebab apa? Logiknya tak logik. Logiknya ialah sebenarnya pada zaman tu orang nak pergi ke Baitul Muqaddas ambil masa normalnya 40 hari. Paling cepat kalau berlari tak berhenti, kalau kuda berjalan tak berhenti siang malam 30 hari. Mana boleh terima akan berjalan dalam satu malam? Okey. Jadi yang nak tunjukkan di sini ialah macam mana pada masa itu iman orang Islam sendiri pun digoncang. Dan orang yang beriman, yang bukan beriman, musyrikin, lagi tak nak beriman, lagilah akhirnya mereka jadikan peristiwa itu alasan untuk nak kata Nabi gila. Sebab orang musyrikin ni, media dia pun kena ada logik juga. Bukan senang kata Muhammad gila, tak boleh. Kalau kita kata orang tu yang waras, kita kata orang tu gila, orang kata kita pula gila. Mesti ada basic dia. Apa basic dia mereka kata Muhammad gila, Nabi gila, salam salam? Basicnya ialah sebab peristiwa Isra Mi'raj. Akal boleh terima, tak boleh terima. Dia sebenarnya bukan akal tak boleh terima. Sebenarnya apa yang memandu akal kita untuk menilai satu benda boleh terima atau tak boleh terima, bukan akal. Boleh nampak tak apa yang anda maksudkan? Sebenarnya bukan akal yang menilai boleh terima atau tidak, tapi basic kepada akal itu yang membentuk akal boleh terima atau tak boleh terima. Boleh faham? Boleh faham? Tak berapa faham. Yang ni kalau faham ni pelik. Okey. Begini, anda bagi contoh.
apa asas kita nak ukur logik tak logik? Kenapa Sayyidina Abu Bakar kata kalau Muhammad mendakwa lebih daripada itu pun, bukan kata satu malam, kalau Muhammad kata seminit pun aku percaya. Why? Apa dia punya basic pemikiran? Basic pemikiran Sayyidina Abu Bakar ialah tauhid, akidah. Alam ni Tuhan jadi, masa Allah Ta'ala cipta, kejadian Allah Ta'ala cipta, Al-Qadir, dia berkuasa mengatasi semua kuasa. Apa nak peliknya kalau Allah nak pendekkan masa yang panjang jadi pendek? Apa peliknya Allah nak jadi setahun jadi seminit? Apa peliknya? Sebab waktu ni makhluk dia. Allah Ta'ala tu berkuasa, dia nak jadi kenderaan paling cepat macam mana pun tak mustahil. Itu basic pemikiran Sayyidina Abu Bakar. Sebab tu bila Nabi kata pergi satu malam, bila kita percaya ada akidah tu, apa nak peliknya? Walaupun logik tak ada logik, tapi bila kita yakin Allah berkuasa, apa nak pelik untuk Allah jalankan satu malam? Lagi pula ayat yang turun tak kata Nabi berjalan sendiri. Asra, Nabi diperjalankan oleh Allah. Memang kalau semut merayap pergi ke daripada Jepun, pergi ke Mesir, balik semula ke Jepun, 2 hari. Kita tak percaya kan? Tapi kalau semut tu diperjalankan oleh tuan dia, naik kapal terbang sekali dengan tuan dia, pergi ke Mesir, sekejap duduk sana, patah balik ke apa Jepun, memang tak mustahil. Sekarang ni isunya basic pemikiran, bukan pemikiran tu sendiri. Boleh nampak? Orang musyrikin yang tak ada akidah, apa basic pemikiran? Pengalaman. Realiti. Realitinya ialah orang pergi ke Baitul Muqaddas 40 hari. Dalam realiti tak ada orang kurang daripada 40 hari, paling cepat pun 30 hari. Tak ada kurang daripada 30 hari, jadi satu malam mustahil pada realiti. Jadi basic pemikiran mereka ialah realiti dan juga pengalaman. Basic pemikiran Sayyidina Abu Bakar ialah akidah. Jadi basic-basic yang berbeza ini membentuk pemikiran. Nampak? Sebab tu hari ni, minta maaf saya sebut, antara bentuk serangan pemikiran hari ni, isu kebebasan berfikir. Semua nak bebas berfikir belaka. Walaupun dia bukan specialist dalam bidang tu. Nanti anda akan terangkan sebab apa dalam Islam ni tak sepatutnya ada pemikir. Dalam perubatan moden, mana ada pemikir perubatan? Kalau ada pemikir perubatan, gaduh dengan doktor pakar. Ini saya nak sebutkan bahawa setiap benda, dia ada batas berfikir dan ada basic berfikir. Jadi isu sekarang ni bukan isu tak boleh bebas berfikir. Isu sekarang ni apa basic kita berfikir. Basic ni dia tak boleh bebas. Sama ada basic kita based kepada eksperimen, based kepada kita kata experience, based kepada history, ataupun apa base kita. Orang Islam base pemikiran akidah. Orang musyrikin Mekah base pemikiran history, pengalaman, experience dan seumpamanya. Sebab tu dengan experience, pengalaman yang mereka ada, mustahil boleh berlaku satu malam. Sayyidina Abu Bakar yang basic pemikiran akidah, bagi mereka, bagi Sayyidina Abu Bakar dan para sahabat, tak mustahil. Hatta kalau Nabi pergi satu minit pun mereka boleh percaya. Boleh nampak? Okey, isu bukan akal logik tak logik. Bagi Sayyidina Abu Bakar yang ada akidah tu, logik untuk Allah Ta'ala jadikan, walaupun lebih cepat satu saat pun boleh. Sebab akal kita dipandu oleh akidah. Ini bukan ikut secara sembrono. Ini bukan ikut secara sentimen. Sebab kita yakin selepas kenal alam, kenal banyak benda, bahawa Allah Ta'ala itu ada dan Allah berkuasa, maka kuasanya tak terbatas. Mari benda baru, kita ambil basic akidah itu sebagai ukuran. Bukan ambil basic pengalaman, history dan seumpamanya. Ini yang berlaku dalam peristiwa Isra' dan Mi'raj. Walau macam mana pun, peristiwa ini memberikan gegaran kepada iman, khususnya kepada mereka yang belum beriman. Okey, boleh nampak? Okey, maknanya conclusion yang awal kita ambil situ ialah yang menyelamatkan kita apa dia? Yang pertama, kena belajar akidah. Kena faham akidah, kena faham Islam. Kalau tak faham akidah, tak faham Islam, walaupun kita namanya orang Islam, kemudian kita involve dalam, kita kata, arus pemikiran yang berbagai, minta maaf anda sebut, kita boleh hanyut. Kalau kita tidak ada basic akidah dan tidak ada basic Islam. Ini saya nak sebutkan bahawa bukan bermakna kebebasan berfikir itu tak boleh, tapi apa basic kepada kita berfikir. Setiap fikiran mesti ada basic dia. Sama ada basic ukuran itu pengalaman, tanggapan, eksperimen dan seumpamanya. Ini antara benda yang penting sebagai asas kepada pemikiran. Okey, boleh nampak? Boleh jelas? Okey. Yang seterusnya, saya ambil Ghazwatul Fikri di zaman para sahabat.
Yang pertama ialah bila Nabi wafat, yang tak nak laksanakan Islam ni, antaranya digunakan alasan Islam ni hanya untuk Nabi je. Selain daripada Nabi, tak ada Islam. Sebab tu contohnya kalau kita ambil, ada golongan yang mengaku sebagai Nabi. Ada golongan yang enggan bayar zakat dengan alasan zakat hanya untuk Nabi. Sebab dia kata khas subuh tu Nabi je, Nabi dah wafat dah, tak ada dah. Jadi masyarakat dia orang ni baru masuk Islam, zaman akhir hayat Nabi. Jadi bila mari benda-benda seperti ini, dia tak tahu hadis, tak tahu Quran, tak tahu macam mana Islam yang sebenar. Akhirnya betul juga, Islam untuk Nabi je, Nabi dah wafat. Jadi akhirnya banyak kelompok yang murtad. Ini antara arus yang berlaku pada awal zaman sahabat. Kemudian lahirnya golongan Sabaiyah di zaman Sayyidina Uthman di Khurasan. Antara contoh, Sabaiyah ni maknanya dia satu kumpulan yang dibawa oleh Abdullah bin Sabak. Ini antara serangan pemikiran yang besar yang berlaku pada zaman sahabat. Okay. Sabaiyah ni Abdullah bin Sabak yang akhirnya dikenali sebagai Syiah Sabaiyah. Sabaiyah ni dibawa fahaman bahawa Sayyidina Ali ni lebih daripada orang lain. Sampai tahap dia orang boleh mempengaruhi masyarakat Khurasan ni. Khurasan ni Iran hari ni. Okay. Iran dan Khurasan ni memang tempat yang bawa fitnah daripada zaman dulu. Yang berlakunya peristiwa pemberontakan yang bunuh Sayyidina Uthman, antaranya mari punca awal daripada Khurasan. Okay. Sebab dia jauh daripada empayar Islam. Yang keduanya, ramai orang Yahudi yang berlakon masuk Islam. Jadi atas nama Islam, akhirnya mereka kata kami sayang kepada Sayyidina Ali. Digarak benda tu. Akhirnya, apa berlaku? Mereka mendakwa bahawa wahyu tu tersilap turun. Sepatutnya wahyu ni turun kepada Sayyidina Ali, bukan turun kepada Muhammad. Ha, siapa tahap begitu? Ini sesatnya golongan Sabaiyah. Ini berlaku pada zaman Sayyidina Uthman. Dan akhirnya golongan itu akhirnya dibenteras. Rekah ceritanya, ini antara bentuk yang berlaku di zaman para sahabat radhiyallahu ta'ala anhum, di zaman Khulafaur Rashidin. Tapi boleh katakan semua yang berlaku ini dapat dibendung. Akhirnya fahaman-fahaman ini sebenarnya tidak tersebar. Cuma apa yang saya nak sebutkan di sini ialah Ghazwatul Fikri di zaman Tabi'in, iaitu wujudnya kumpulan-kumpulan agama. Seperti lahirnya golongan yang menyucikan Sayyidina Ali, dia semakin berkembang. Dan berkembangnya Khawarij. Khawarij ialah satu kumpulan yang menentang yang menentang Muawiyah tapi tidak menyokong Sayyidina Ali karamallahu wajah. Akhirnya mereka namakan sebagai Khawarij. Dan akhirnya golongan-golongan ini dibawa aliran dan fahamannya yang tersendiri. Kemudian berkembangnya Qadariyah. Fahaman yang berkait dengan akidah. Bahawa hak Qadariyah ni semua Allah Ta'ala tentukan. Jadi jangan kita nak pandai-pandai nak usaha tu usaha ni. Rezeki jangan cari sebab rezeki Tuhan dah tentukan. Jadi akhirnya semua jadi malah kerja mereka. Ini fahaman dinamakan sebagai Qadariyah. Dan terpenting ialah lahirnya golongan Mu'tazilah. Daripada Wasil bin Atta' ni kita akan terangkan nanti insyaAllah. Ini kita break dulu sekejap dalam tempoh 5 minit. Boleh? Okay. Sebab anda harap kita punya perbincangan ni jangan heavy lah. Jangan heavy dan anda rasa tak heavy dah ke heavy? Heavy dah? Ni cerita je ni, tak ada benda ni. Tak jangan apa, tak ada biasa. Cuma mana yang boleh catch up tu, catch up. Boleh tangkap tu, tangkap lah. Yang tak boleh tangkap tu, jangan bimbang tak ada biasa punya. Tapi kita boleh bincang selepas ni. Kita ada Q&A. Dan kita cuba bincang supaya kita lebih faham. Dan lebih hadam insyaAllah. Jadi kita break sekejap dalam masa 5 minit, kemudian kita sambung balik. Wallahualam.